Hi, welcome to my channel. Okay, hari ni saya nak review satu benda yang saya beli kat Lazada. Actually saya dah beli lama dah, hari ni baru saya nak unboxing. So saya beli satu apa tu? Steamboat and grill pan. Actually saya ni memang suka steamboat dengan grill ni. So kalau nak pergi kat kedai berapa kan? So bila ada sendiri ni, alhamdulillah, sedap je. Okay, yang ni saya beli kat Lazada. Saya compare lah banyak-banyak online punya shop. So Lazada ni the best price lah. Lepas tu harga dia yang saya beli ni actually RM179.99. Tapi yang ni tentu ada offer 7 hari tu kot, tak saya. Harga dia RM36.99. Kita unboxing. Ni box dia. Okay, jom kita unboxing. Mari kita buka dia ya. Okay, waktu beli ni memang dia akan bagi free gift ni. Sebab tak silap saya, dia punya kabel dia tu bukannya Malaysia punya ni. So dia bagi apa nama dia ni lah. Tak sangat. Mohon kita buka ya. Dari rezeki saya. So yang ni dia punya untuk ni ini bentuk dia lah. Yang ni untuk ni steamboat. So steamboat kuah dia kita buat sendiri lah kan. Dia ada sup, sama ada sup ataupun kita nak buat tom yum, depend on kita lah. So ni tempat grill. So okay, ni dia punya tempat yang cocok tu. Ni pulak dia. Ni apa Korea punya kot, tu Chinese punya kot dia punya ni. So dia akan bagi kita, nampak ke ni? Macam ni lah. So yang ni kita pakai kat Malaysia punya pula gitu. So yang ni cocokkan dia balik kot.
Lecokkan dia. Sabar je nak buat. Okay. Harga dia hanya RM39.99. Postage tak salah saya dalam RM8 kot ke RM7. Tak ingat lah. Okay. Itu saja daripada saya. Nanti saya akan buat video untuk grill dengan steamboat. Nantikan. Bye. Assalamualaikum.